Soalan, betulkah Siti Aisyah tinggal dan tidur di sebelah makam baginda Nabi Muhammad SAW dan Sayyidina Abu Bakar ayahnya, tapi bila Sayyidina Umar dikebumikan di sebelah Sayyidina Abu Bakar, maka Siti Aisyah malu dan diasingkan dengan tabir. Sebab perkara ini ada tersebar dalam media sosial kini. Disandarkan dengan tempat meninggalnya atau di makam Rasulullah SAW, di sebelahnya itu adalah merupakan bilik Siti Aisyah. Artinya Nabi dikebumikan di rumahnya sendiri, dan rumah itu adalah rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, disebabkan akhir kehidupan Rasulullah meninggal di pangkuan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Maka antara tempat dikebumikan Rasulullah di di kawasan bilik atau hujrah Siti Aisyah, tentunya bukan bersebelahan terus, tentunya di ruangan yang bilik Siti Aisyah berada di sebelahnya. Kata dalam satu riwayat dinyatakan kalau Siti Aisyah menyediakan tempat yang kosong dalam dalam dua makam juga Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar, ada ruang yang kosong di situ yang disediakan oleh Siti Aisyah untuk dirinya bila mana meninggal dunia. Akan tetapi karena Sayyidina Umar memintanya untuk dikuburkan di sebelah dua sahabatnya, dan Siti Aisyah pun pada akhirnya mengizinkan tempat yang kosong itu untuk didahulukan untuk Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dalam sejarah dinyatakan kalau Siti Aisyah kebiasaannya bila mana berada dalam rumah adalah seperti rumahnya sendiri, karena ada makam Rasulullah dan suaminya, dan Abu Bakar adalah ayahnya. Akan tetapi ketika Sayyidina Umar dikebumikan di situ, maka Siti Aisyah lebih menunjukkan sikap sopan santunnya dengan berhijab ketika berada di kawasan tersebut, disebabkan oleh kerana Sayyidina Umar itu adalah syahid, dan syahid itu adalah di sisi Allah adalah hidup, maka dilihat ketiadaan hubungan mahram antara Siti Aisyah dengan Sayyidina Umar. Ini bukan dimaksudkan Sayyidina Umar hidup seakan-akan tidak hidup di sisi Allah. Wa la taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Sayyidina Umar dibunuhnya oleh Abu Lu'lu' al-Majusi. Beliau adalah seorang syahid. Oleh hal kata baginda Rasulullah SAW ketika berada di atas gunung Uhud, kemudian gunung Uhud bergegar. Kata baginda Rasulullah, "Uthbut Uhud, Uhud, jangan bergerak kamu. Sesungguhnya sedang berdiri di atas kamu seorang Rasul, siddiq, dan seorang syahid." Yang dimaksudkan adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Pembunuhannya belum terjadi, tapi Nabi telah beritahu syahid, yakni Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Di dalam riwayat, dalam sejarah, di dalam sejarah dinyatakan demikian. Assalamualaikum. Panggilan Al-Fadhil ulama ini perlu diberi oleh siapa? Apakah komen pada orang yang menghina hudud? Panggilan Al-Fadhil atau ulama ini perlu diberi oleh siapa? Dia tentunya kepada orang yang alim, dipanggil dengan panggilan yang sopan, sebagai penghormatan kepada orang tersebut. Kepada orang biasa sahaja, kalau kita tengok Nabi panggil kepada Umayyah tadi, dipanggil ya Aba Umayyah, yakni panggilan yang sopan. Apatah lagi kepada orang-orang yang memang mempunyai kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah tulis surat kepada raja Romawi, ila Busra azimur Rum, kepada Busra penguasa azim, yang agung atau penguasa atau yang mulia di Romawi. Nabi pun panggil dengan panggilan yang sopan. Adapun yang dipanggil dengan alim atau ustaz ataupun
dai ataupun apa, panggilan-panggilan seperti itu adalah panggilan penghormatan yang terpulang kepada yang memanggilnya dengan panggilan yang nomor satu. Apakah komen Habib pada orang yang menghina hudud? Dilihat daripada apa dia punya komen. Kalau berbicara tentang masalah komen itu hudud karena itu hukum Allah Subhanahu wa taala, maka hukum dalam Al-Qur'an, hudud atau selainnya, salat, zakat dan hukum hakam yang ada dalam Al-Qur'an mempunyai kesucian yang tidak boleh untuk dinodai oleh sesiapapun juga. Hanya menilai komen sebagai penghinaan ini yang perlu untuk dinilai. Adakah dia menilai orang itu menghina ataupun betul-betul orang itu menghina? Adakah persepsi dia terhadap komen fulan penghinaan ataupun betul kata-katanya itu adalah satu penghinaan? Saya rasa perlu untuk dilihat, ditimbang, baik daripada orang yang menilai itu penghinaan ataupun statement orang itu. Adakah betul-betul statement itu penghinaan atau bukan? Allahumma hdina bihudak wa jalna mimman yusa'alu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallah wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', من نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. بارك في الحاضرين والحاضرات، اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا ولا تفضحنا يوم الفضيحة. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. لنا وأهلنا وأولادنا ووالدنا وذريتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Mohon maaf atas kelewatan.